Malaysia bukan lagi pilihan pekerja Indonesia. Inilah yang berlaku sekarang. 3 tahun kebelakangan ni pun kita dah nampak sebenarnya yang negara kita ini hanya menerima pekerja daripada Bangladesh, Pakistan. Malaysia kini menyesal setelah dulu banyak warganya meremehkan pekerja Indonesia. Seiring waktu, banyak TKI memilih meninggalkan Malaysia dan beralih ke negara lain yang menawarkan kondisi kerja lebih baik. Baru-baru ini, Wakil Perdana Menteri Malaysia bahkan datang langsung ke Indonesia untuk membahas kerjasama ketenagakerjaan dan isu perbatasan. Langkah ini dianggap sebagai bentuk pengakuan bahwa Malaysia masih sangat membutuhkan kontribusi tenaga kerja Indonesia demi menjaga stabilitas ekonominya. Tuh lihat, tidak ada seorang pun jalan. Tengok, sepi. Tanpa TKI Indonesia, Malaysia sepi. Lihat. Kita telah membicarakan tentang permasalahan pekerja-pekerja daripada Indonesia ke Malaysia, sama ada pekerja di dalam sektor-sektor yang diizinkan dan juga pembantu rumah. Tetapi apa yang telah diperbincangkan ialah bagi mengadakan single window system, ya, untuk pekerja-pekerja daripada Indonesia yang masuk ke Malaysia melalui sistem ini. Ianya telah diadakan perbincangan bersama dengan Menteri Dalam Negeri dan juga Menteri Kemerdekaan Tenaga Kerja Indonesia, dan ianya telah mula dilaksanakan dan diharap sistem ini akan dapat mempermudahkan dan juga menyusun atur dengan lebih baik lagi terhadap penyaluran pekerja-pekerja daripada Indonesia ke Malaysia. Tadi Pak Wakil Perdana Menteri Malaysia juga menegaskan bahwa produksi pertanian Indonesia bagus, jadi ingin belajar juga dari Indonesia. Perlindungan pekerja migran Indonesia, jadi diintensifkan itu one channel system bagi perlindungan tenaga kerja Indonesia. Tuh lihat, tidak ada seorang pun jalan. Tengok, sepi. Tanpa TKI Indonesia, Malaysia sepi. Lihat. Malaysia menyesal, kini banyak pekerja asing seperti Bangladesh, padahal pekerja Indonesia lebih baik dan punya kultur serupa. Malaysia bukan lagi pilihan pekerja Indonesia. Inilah yang berlaku sekarang. 3 tahun kebelakangan ni pun kita dah nampak sebenarnya yang negara kita ini hanya menerima pekerja daripada Bangladesh, Pakistan. Kan? Indonesia jarang lah. Kan? Sebenarnya sebelum COVID itu kita ada 1.1 juta tenaga kerja Indonesia yang dianggarkan parti pula, maksudnya tanpa izin daripada Indonesia lebih kurang 1.5 juta sebelum COVID. Selepas COVID kita kehilangan separuh penduduk. Yang izin pun kita kehilangan separuh, 500 ribu lebih. Yang tanpa izin pun kita hilang separuh. Memang kita nampak benda tu baguslah, kan, kurang tenaga kerja asing. Tapi kita tak tahu yang negara kita ni tetap memerlukan tenaga kerja asing. Faham tak? Negara kita ni tetap memerlukan 2.5 juta tenaga kerja asing. So bila pekerja Indonesia ni kita dah tak terima, mereka dah tak minat lagi masuk negara kita terima daripada negara mana? 2.5 tu tetap kita kena isi. Faham tak maksud aku? 2.5 juta tenaga kerja asing dalam negara Malaysia ni yang diperlukan tetap perlu diisi. Majikan tetap perlukan, tetap akan panggil masuk. Akan kena kerja asing daripada Bangladesh, bukan lagi negara Malaysia. Kasih tahu masalah dia, kan? Takkan jadi Bangladesh. Asyik lah, kan? So itulah situasi yang berlaku sekarang ni. Memang kita nampak lah yang negara kita ni dah dibentuk oleh kerja asing daripada
Bangladesh. Dan tak ada masalah pun mana-mana negara pun. Cuma nak menguruskan tu beza lah. Bagi aku, kalau macam aku pernah lah aku mengurus mereka ni kan. Lebih mudah pekerja Indonesia lah, sebab dia faham kita mudah nak komunikasi dengan orang. Berbanding kerja daripada Bangladesh lah, Pakistan ni susah nak komunikasi. Kita nak guide dia orang ni, nak ajar dia orang susah, lambat sikit untuk mereka belajar, terutama nak melibatkan sektor pekerjaan ni yang korang nampak ialah pembinaan. Sebab mereka bukan datang daripada negara sana tu, negara sumber dia orang tu. Ada yang tak pernah bekerja pun, tak pernah bekerja pun dalam sektor tu, tiba-tiba datang sini. Malaysia dilihat tidak lagi menjadi destinasi utama bagi warga Indonesia untuk datang mencari peluang pekerjaan. Menurut Duta Besar Indonesia ke Malaysia, Datuk Hermono, peraturan imigresen yang semakin ketat dengan operasi penguatkuasaan serta penangkapan pendatang asing tanpa izin parti sering dibuat secara meluas menjadi antara faktor. Katanya trend itu dilihat sudah pun berlaku sejak 3 tahun belakangan hingga hampir tiada langsung yang kembali ke Malaysia selepas pulang ke Indonesia untuk tempoh yang panjang. Negara yang berpopulasi lebih 281.3 juta itu didapati lebih tertarik untuk mengisi peluang pekerjaan dalam sektor kualiti, iaitu bidang pekerjaan yang tidak memerlukan kemahiran tinggi seperti negara Eropah, Jepun, Taiwan dan Hong Kong. Beliau mendedahkan bilangan rakyatnya yang mempunyai dokumen tetap di Malaysia sebelum pandemik COVID-19 1.1 juta, sementara warganya berada di kalangan Dalam beberapa tahun terakhir, Malaysia mulai kehilangan daya tariknya sebagai negara tujuan utama bagi para pekerja migran Indonesia. Pergeseran ini tidak terjadi secara tiba-tiba, melainkan dipicu oleh serangkaian persoalan yang kerap menimpa para tenaga kerja Indonesia atau TKI di negeri jiran tersebut. Kekerasan, eksploitasi, hingga minimnya perlindungan hukum menjadi alasan utama di balik berubahnya arah migrasi tenaga kerja Indonesia. Tingginya angka kasus kekerasan terhadap pekerja migran Indonesia di Malaysia menjadi sorotan utama. Hari ini kita baru bisa mengulangi 7 hari ini. bisa mengulangi 7. Beliau ini ke Malaysia dan masuk tahanan di penjara dari umur 20 tahunan. Dan sekarang umur 63. Artinya 43 tahun dalam penjara. Tim ini akan mengolah seluruh datanya untuk kita cari alamatnya dan kita hantarkan sampai rumah. Mudah-mudahan target kita dia berlebaran sama keluarganya. Dari situ kita biayain semua ke sini tiketnya, dan dari sini kita biayain ke kampung halaman. Sampai kampung halaman kita beli tiket pesawatnya, terus kita kasih uang saku, dan untuk ada